Dan bila aku sampai kat Egil ni, memang view dia sangat cantik lah. Di mana katanya terdapat 2 makam Rasul. Aku pergi ke Sani Ulfa ni semata-mata nak tengok gua di mana Nabi Ibrahim alaihissalam telah dilahirkan. Assalamualaikum, welcome back to my channel Meng Mahawangsa. Video hari ni ialah episod ke-11 Overland Malaysia ke England, di mana aku telah overland ke border Turkey dan telah explore di kawasan Kurdistan. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan juga like. Episod sebelum ni aku telah cerita pengalaman aku di Iran, di mana aku telah bermulanya puasa Ramadan di sana. So untuk cross border Iran Turki, aku perlu ambil minivan daripada Koi Iran dan cross over ke van Turki. Tak jauh pun nak cross border ni, tapi dekat border dia punya security ketat dan agak delay jugalah kerana sistem down katanya. 3 jam jugalah mengambil masa untuk settle semua ni. So minivan ni telah drop aku kat bandar van, iaitu bandar di sebelah border Turki, dan plan aku sepatutnya terus ke bandar Diyarbakir, tapi hanya ada bas pada waktu petang. So aku ada masa sikit lah untuk pusing-pusing bandar van. Fakta yang paling menarik dekat van ni ialah terdapat banyak van dekat sini. So aku carilah masjid dekat van. Sepanjang perjalanan aku selama ni, aku agak rasa jauh daripada Islam lah juga. Sebab kebanyakan negara yang aku pergi semua minoriti Islam dan kena usahalah untuk mencari masjid, makanan halal. Dan bila aku sampai kat masjid ni, hati aku sangat tersentuh. Apabila aku masuk masjid ni, aku rasa sangat bersyukur lah, sebab akhirnya aku sampai ke negara yang majoritinya Sunni Muslim. Mungkin juga kerana ia pada bulan Ramadan yang buat aku lagi emosional lah. So petang tu aku telah naik bas ke Diyarbakir, iaitu selama 5 jam. Dan bas ni juga stop kat beberapa bandar lah untuk drop customer ataupun pick up customer. Paling jakun sekali bila dia stop kat bandar bernama Batman. Walaupun dia stop sekejap untuk drop dan pick up customer, aku keluar bas jakun lah takat gambar apa-apa yang ada tulisan Batman. Dan bila aku sampai Diyarbakir, ada kawan baru yang aku kenal, Kurdish, iaitu Idris Altintop. Dia telah pick up akulah dan aku telah duduk dekat rumah dia. Aku kenal Idris ni daripada kawan sekolah aku di Malaysia. Dan hari esok tu, Idris telah bawa aku jalan-jalan round dekat bandar Diyarbakir bersama kawan dia, Ali. Aku telah pergi ke Great Mosque of Diyarbakir, dan masjid ni merupakan masjid terlama di Mesopotamia. Katanya Islam telah sampai ke Diyarbakir pada tahun 639 di bawah pemerintahan Umar Al-Khattab, dan masjid telah dibina di sini. Tetapi masjid yang telah dibina itu telah rosak dan tak digunakan lah. Dan pada tahun 1091, Sultan Malik Shah daripada Seljuk Empire mengarahkan untuk membina masjid baru, dan masjid baru ini dibina inspirasi daripada Great Mosque of Damascus. Diyarbakir ini juga kaya dengan sejarah agama Kristian, dan terdapat 2 buah church yang berdekatan dengan Grand Mosque. Church pertama yang aku telah lawat ialah Marpetun Chaldean Catholic Church, kepunyaan Syriac Kristian. Katanya mereka ini adalah keturunan Assyria, antara civilization tertua yang wujud sejak 2500 BC semasa zaman kuno Mesopotamia. Dalam church ni ada Bible yang ditulis dalam bahasa Arab. Dan satu lagi gereja yang berdekatan yang aku telah melawat ialah The Church of Saint Giragos, di mana ia dimilik oleh Armenian Church. Armenian Christian ini merupakan antara sektor Kristian yang terlama. Dan juga terdapat satu lagi masjid yang aku telah pergi, iaitu Hazreti Sulaiman Mosque. Dekat masjid ni menarik kerana terdapat kubur-kubur para sahabat-sahabat Nabi. Terutamanya terdapat kubur Sulaiman Ibn Khalid, iaitu anak kepada sahabat Nabi Khalid Al-Walid, pejuang Islam.
Dekat Diyarbakir juga aku dapat pengalaman berpuasa Ramadan. Idris dan kawan-kawan dia telah bawa aku berbuka puasa lah makanan-makanan diorang. Dan juga aku telah bersahur dengan keluarga Idris. Dekat sini juga lah first time aku dengar bunyi gendang-gendang yang kuat pada pukul 2-3 pagi. Aku ingat perang ke apa. Rupa-rupanya mereka nak kejutkan orang-orang untuk bangun untuk bersahur. Dan paling obvious sekali dekat bandar Diyarbakir ini ialah kubu pertahanan diorang, iaitu Diyarbakir Fortress. Dikatakan sejak Roman Empire lagi fortress ini dibina pada tahun 297. Dan kerajaan Uthmaniyah telah expand fortress ni pada abad ke-15 dan 16. Diyarbakir Fortress ni ialah dinding pertahanan terlebar dan terpanjang selepas The Great Wall of China. Dari sini juga aku telah dapat tahu tentang kewujudan orang Kurdish. Kurdistan ialah sebuah kawasan di Asia Tengah dan mempunyai culture tersendiri. Kurdistan sekarang ni terbahagi kepada 4, iaitu di Turki, Iraq, Iran dan juga Syria. Terdapat seramai 20 juta kaum Kurdish di Turki sahaja. Dan 1/4 daripada negara Turki ialah kawasan Kurdistan. Dan terdapat juga bekas tempel Zoroastrian di bawah salah satu tower di Fortress Diyarbakir ni. Zoroastrian merupakan agama terlama di dunia dan dia merupakan agama orang Kurdish sebelum datangnya Islam. Idris dan Ali juga telah drive aku ke kawasan yang menarik, iaitu 50 km daripada Diyarbakir, tempatnya nama Egil. Dan bila sampai ke Egil ni memang view dia sangat cantik lah. Katanya ia pernah menjadi sebahagian daripada Babylon. Dan katanya juga di Egil, Nabi Yusuf telah duduk dekat sini majoriti daripada kehidupan dia. Terdapat satu masjid di Egil di mana katanya terdapat 2 makam Rasul, iaitu Nabi Zulkifli alaihi salam dan juga Nabi Ilyasa alaihi salam. Katanya mereka telah jumpa kedua-dua makam ini dekat dalam tasik yang berdekatan. Dan dari situ mereka telah beranggapan makam-makam ini kepunyaan Nabi Zulkifli alaihi salam dan juga Nabi Ilyasa alaihi salam. Tapi itulah, dekat bandar Al-Kifli di Iraq juga terdapat makam Nabi Zulkifli, dan dekat Palestin pula ada makam Nabi Ilyasa. Wallahu alam. Selepas beberapa hari di Diyarbakir, aku telah move on ke Sani Urfa, iaitu hanya 2 jam saja naik bas. Dekat Sani Urfa ni penduduknya terdiri daripada orang Turkish, orang Kurdish dan juga orang Arab. Dan Urfa ni hanya 50 km daripada border Syria dan masa tu tengah hangatlah berperang di Syria. Semasa aku berada di Urfa memang terdapat ramai Syrian refugee. Boleh dikatakan seramai 500,000 orang. Aku pergi ke Sani Urfa ni semata-mata nak tengok gua di mana Nabi Ibrahim alaihissalam telah dilahirkan. Bandar Urfa ni dikenali sebagai City of Prophets untuk agama-agama daripada Nabi Ibrahim, iaitu agama Jew, Kristian dan juga Islam. Terdapat juga lah satu tasik kecil ni berdekatan dengan gua ni. Tasik ni diorang kata tempat di mana Nabi Ibrahim telah dicampak ke dalam api. Dan Allah telah menjadikan api-api kepada air dan kayu-kayu api kepada ikan. So diorang kata ikan-ikan dalam tasik ni ialah keturunan daripada ikan-ikan yang dijadikan daripada kayu api. Alright guys, sampai sinilah cerita pengalaman aku di kawasan Kurdish di Turki. Episod seterusnya aku akan cerita pengalaman aku explore lagi di dalam Turki, di mana aku telah pergi ke Kapadokia dan juga Istanbul. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga korang boleh komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video. Thank you.